Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita pada video seterusnya di papablogger.com. Dan dalam video kali ini, saya ingin menunjukkan kepada anda bagaimana mengubah suai display untuk workspace switcher. Okay, default sebegini ya, yang asal sebegini. Dan untuk mengubah suai, kita perlu klik pada button ini dan access pada system settings. Okay, access system settings dan lancarkan config setting manager. Okay, software ini adalah percuma dan anda boleh dapat install juga secara percuma melalui Ubuntu Software Center. Okay, apa yang perlu hanyalah cari expo di sini, expo, ataupun kiranya masih tak jumpa, anda boleh tekan expo di sini dan klik pada expo. Okay, lancarkan expo. Kemudian pada appearance, klik pada appearance dan untuk mengubah suai adalah deformation. Okay, pada bahagian deformation, asal adalah none ini. Okay, dan untuk deformation anda boleh pilih tilt sebagai contoh, dia akan berubah sedikit condong. Okay, dan ataupun anda boleh gunakan curve, tekan bentuk curve. Okay, untuk ubah suai distance, jarak, anda boleh cuba sendiri. Okay, dan curve strength anda boleh cuba sendiri mengikut kehendak anda dan kesesuaian yang anda rasakan anda mahukan. Okay, itu sahaja untuk kali ini. Sehingga bertemu lagi pada video akan datang. Terima kasih kerana menonton dan sehingga jumpa lagi.